Assalamualaikum, bertemu lagi bersama Cik Ta hari ini. Okey, hari ini Cik Ta nak share resepi pulut kunin. Nah, cara nak buat pulut kunin nah. Okey, mari Cik Ta tunjuk bahan-bahan yang nak kena sedia nah. Sini Cik Ta ada 1 kilo nah. 1 kilo beras pulut, tak kira lah pulut susu kah, pulut biasa kah. Kalau pulut biasa ampa kena rendam lama lah sikit lah. Kalau kata esok nak buat malam tu ampa rendam. Lepas tu ampa jangan lupa buah asam kepi ni. Asam kepi ni tujuan dia nak bagi melik. Dia nak bagi kan sehari kita sibak santan tu, nak bagi dia berkaca. Bukan melik macam ada lampu tu. Tak, bukan dia macam berkaca. Dia bersinak-sinak lah kan. Kita makan pun tengok berkaca-kaca tu macam selera lagi kan. Okey nah, dia tak masam nah. Banyak takut bak nak masam nah. Okey. Lepas tu 1 kilo Cikta bubuh santan 1/2 kilo. 1/2 kilo ni Cikta tak tambah hayak lagi. Nah, Cikta ambil 1/2 kilo aja. Cikta tak tambah hayak lagi. Cikta nak tengok dulu, tengok sehari nah. Lepas tu ni ada halia. Halia ni yang pemanyang kecil-kecil guni. Bukan pasal apa kita ni kot nak bagi apa, nak elok daripada angin kan. Kan tak tahu pulut ni berangin kan. Ha, nak elok nah, bukanlah ada apa pun. Ha, kalau kata macam manyang lagu ni pun kalau orang nak makan pun taklah merasa sangat kan. Okey. Lepas tu kita ada payuk kukuih lah. Nah, okey, mak cik dah tunjuk cara-cara kita nak kukuih. Okey, mula-mula tepuh dalam ni, kena bagi ada di bawah ni, kena bagi ada pinggan. Okey, mak cik nak pekat api dulu, kita nak bagi panas dulu nah. Kita pekat api dulu. Tapi okey, lepas tu ni yang ni hampa tak tepi. Tak guna, jangan pi kukus sekali. Cuma nak bagi dia, kita rendam dengan dia aja. Kita guna dia sat aja. Nah, okey. Ni cerita nak buat waktu basuh pulut ni, hampa basuh dulu elok-elok, lepas tu baru rendam dengan kunyit. Jangan tak basuh terus rendam sehari, bila kita nak basuh pula tu pulut tu dia patah. Kan dia patah jadi kontok-kontok tu, bukan kata tak boleh makan, boleh makan, tapi kejadian dia tu lah yang tak elok tu kan. Ha, tengok. Okey. Okey. Okey nah. Ha, ni elok dah. Lepas tu hampa ni buat sama tengah sama lubang tu kan, bagi dia naik uap, nak bagi cepat. Ha, sebab tu cikta kata kena bagi ada bawah tu ada pinggan apa-apa nah. Okey. Lepas tu kita bila kata nak mula mengukuh ni, kalau boleh bagi ayak panas sikit. Bukan pasal apa, pulut ni kadang-kadang bila kita letakkan lubang payuk kukuh ni dia besar kan. Bila kata dia lambat nak dia nak masak tu, dia terjun pergi ke bawah, pergi ke ayak ke bawah ni. Jadi ogilah. Bila kata dah menidih macam ni, nak cerita bagi, dia wap tu pulut ni dia kembang. Jadi dia taklah banyak sangat masuk pergi ke dalam tu. Nah, lagu tu lah kira-kira dia. Okey, sekarang ni apa ni, ayak pun dah mendidih dah. Cik Ta nak bubuh pulut nah. Tu dia. Okey. So, nak boleh bismillahirrahmanirrahim. Masuk lagu tu. Macam ni lah mak Cik Ta duk ajak nah. Okey, lepas tu hok ni kita basuh, kita ambil, kita buh balik lagi. Ni hok pulut tadi kan. Ambil buh balik. Dulu arwah mak cik tu duk pakai payu apa? Duk pakai dapur apa? Dapur kayu je. Okey. Lepas tu kita tuduh sampai dia masak, kita tunggu nah. Okey. Okey, sementara tu apa ni? Pulut naik cepat-cepat. Pulut naik dah. Lepas tu sini ni, tani ni kita masak santan. Okey, kita buat pulut. Apa nak sibak pulut kunyit ni ada setengah santan depa tak masak. Tapi kita suka masak bukan pasal apa. Bila kita masak, dia tahan lama. Kan? Macam kata kita buat pagi tu sampai nak malam tu pun boleh makan lagi. Tapi kalau kata kita tak masak tu, kata tengah hari nak petang tu, dia jadi macam bertali dah lah. Nah, pasal santan ni dia cepat basi. Lebih baik kita masak dulu nah. Okey. Nah, masak dia masak macam biasalah. Janganlah bagi kena duk kucai dia. Tu Cik Ta duk dalam peti ais tadi, Cik Ta lupa bawa keluar. Lepas tu hangpa tambahlah. Cik Ta ingat dalam setengah cawan. Setengah cawan ayak nah. Pasal apa? Sebab kita nak sibak dia tu kan.
Okey, lepas tu masuk ni. Ha, halia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita itiak ana. Lepas tu kita masuk garam. Garam yang banyak sangatlah. Mana? Sat. Okey. Masuk garam lebih kurang kita masuk dalam dalam satu camcah KFC ni lah. Cukup. Lepas tu apa kucai dia, janganlah bagi pecah minyak juga nah. Ha, kucai dia. Api slow, api slow. Ni cikta lupa nak abak tadi nak. Apa masuk? Ni dah pandan. Kalau ada, kalau tak ada pun tak masuk pun tak apalah. Tapi yang mana pakai beras apa? Beras wangi tu kan? Nah, tak masuk pun tak apa. Dia wangi dah. Nah, cikta, ni cikta pakai beras biasa. Cikta buat ni. Buat ketupat ke, buat pulut kuning. Cikta suka pakai beras biasa. Dia elok. Dia jadi macam sebiji-sebiji. Ha, kadang beras wangi beras wangi ni itu ke A1 ke A2 ke dia macam dia macam dia kembang sikit tapi sedaplah dia lembut kan. Ha, tapi beras ni dia tak keras tapi dia jadi satu tu elok. Ha. Nah, okey ni dah mendidih dah. Kita duk kucai tu tak nampaklah nah. Kita tak boleh berhenti kucai ni. Hampa jangan berhenti kucai nah. Okey, siap dah. Okey, kita tutup api. Tutup api pun hampa jangan duk biar. Hampa kena duk kucai juga. Nah, ni tip lah kita nak buat macam kata kita masuk santan biasa tu kita tak payah kucai kan. Kita cuma bubuh bubuh garam, kucai-kucai terus sibak macam tu. Nah, okey. Ni kita kucai sikit lagi. Oh, wangi lah. Bau macam bulan puasa dah nak cari kat hampa ni. Oh, tetap. Okey. Boleh tinggal dah. Okey. Lepas tu, ni pulut kita pun duk masak dah ni. Sebelum buka tu, kita nak tanya, hampa dah subscribe ke belum lagi? Kalau yang yang belum tu, hampa jangan lupa tekan subscribe, tekan loceng. Okey? Ha, mari kita tengok. Cik pesanan ah. Ha, tu nampak tak? Okey, maksud kata tu dia duk berberah lagi, tak apa kita biar sat. Tengoklah cik tahu buat lubang-lubang tu bukan pasal apa. Cik tak nak bagi uap dia tu naik cepat. Kalau tak buat lubang pun boleh juga, tapi dia lambatlah sikit nah. Okey, kita tunggu sat lagi. Okey, ni naik uap pula dah. Nah, kita buka tengok nah. Okey. Okey. Lepas tu ni, hampa ambil kedan. Nah, kami panggil kedan. Kita panggil senduk terbil pun boleh lah. Sedang? Tak tahu nak panggil senduk apa no. Hampa ambil kedan ni, hampa cungkir. Cungkir pun ni. Tak apa dah, tapi janganlah apa kasar sangat. Sebab apa? Sebab dia kembang dah. Dia tak jatuh dah bawah tu. Tapi janganlah kasar sangat lah. Dengan makanan ni, kita kena buat manja-manja sikit kan. Lepas tu nanti kita buat pula nanti dia jadi. Mau duk buat kasar-kasar kat dia. Buat esok pula dia kata. Oh ni kasar sangat. Dengan aku ke tak mahu jadi hari ni. Nak? Okey. Tu kita ingat pun. Nak duk masuk dah tu. Okey. Janganlah kita kata dia... Dia nak lembut tu, dia tak lembut. Dia berberah macam ni pun elok dah ni. Okey. Okey, lepas tu kita tutup api. Nah. Okey, mari kita angkat tak mana nah. Okey. Okey, ni ha ni. Hampa nak cerita bagi bila kita nak sibak ni pulut ni kena bagi panas-panas. Kena bagi panas-panas. Hampa jangan bagi sejuk. Kalau sejuk dia payah nak sekata, dia nak rata tu payah nah. Okey. Ha, tengok cikta buat dia macam berbiji-biji kan. Ha, dia tak patah sangat. Patah pun bukanlah kata tak boleh makan, boleh. Nah, okey. Sedap ni. Dulu kalau apa? Habis jahma. Kami jahma panggil mukadam tu kan. Ha, buat pulut kuning lah. Pergi hantar rumah tu guru. Ha, lepas tu pakat makat lah. Sama-sama semua. Okey. Lepas tu kita ambil santan tadi. Santan ni. Hak ni tak tepi dulu. Dia penyuru ni. Hak ni kita tak tangan ni. Kita matak ni. Okey. Okey. Ni santan tadi nah. Santan pun jangan bagi sejuk juga nah. Kalau kata...
hampa katalah kut lah kata tersejuk tu, hampa pangat balik. Ha, pangat balik bagi apa, bagi dia panas balik nah. Pulut pun macam tu, kalau kata nak buat banyak-banyak sekali, letak dulu pulut ni dalam pelah. Lepas tu sehari sibak sekali. Ha, sibak sekali semua. Jangan duk buat 2-3 kali. Sehari berasa lain-lain kan. Sehari hok nu lemak ni tak lemak pula kan. Okey. Okey, bubur dulu setengah kan. Pandan. Ha, lepas tu hampa kuih. Kuih dulu. Dia kalau kata panah ni, dia senang. Kalau kata dia apa, dia sejuk. Oh, jenuh kita. Jenuh. Kita pun lama tak buat pulut kuning ni. Okey. Lepas tu, dah agak kata, dah sekata dah. Ha, bubur lagi. Sebab tu cikgu kata, ayat jangan banyak. Nah. Okey, kita pecah lagi. Ha. Duh. Ish. Dah ni. Ha, tapi tak apa insya-Allah. Nah, kita ikhtiar dah tadi ni. Kok yang mana sakit-sakit urat angin tu, ha, dah kita bubuh dah sikit halia tu insya-Allah. Nah. Boleh makan lah. InsyaAllah. Okey, lagi satu cik tan abak. Satu tip lagi. Kadang kita buat macam ni, dia jadi macam, dia kerah. Ada orang tak berapa suka kerah. Dia suka macam pulut tu kembang-kembang sikit kan. Macam kita buat dengan beras susu tu kan. Okey. Untuk kita nak bagi kembang lagu tu, cik tan nak cerita bagi kat hampa, nak bagi dia lembut tu. Dah kata hampa gue semua dengan santan ni, hampa ambil balik payuk kukuih tadi ni. Hampa kukuih sekali pula. Kukuih sat aja. Ha, lepas tu bawa hampa perata. Ha, lepas tu dia jadi kembang elok lah. Macam tu pun boleh juga. Okey, kita habis buang lah. Ha, boleh, boleh. Elok-elok dengan sukatan cik tan bagi tu. Ha, alhamdulillah. Okey. Ha, ni. Ni, kalau kata berketul tu hampa tekan-tekan. Ha, tekan-tekan. Nah. Ha, yang mana yang tahu tu depa tahulah, hok yang tak tahu tu ha ni cik tahu dak cerita dah ni nah. Okey. Alhamdulillah, elok dah jadi dia. Ha, apa perata elok-elok, lepas tu buat macam ni. Tu. Tu macam kata hampa boleh tengok di luar ni nampaklah. Hampa nampak dak macam malik-malik tu. Ha, tu yang cik tahu kata tadi ni kena ada juga apa ni, asam keping tu. Dia ada juga boleh function dia tu. Nah, asam keping ni, ha tu dia. Ha, tu jadilah. Apa nak buat apa? Bentuk kek ke, ha apa sekok ke tu, betul apa yahlah kan. Ha, okey. Okey, lepas tu ni cita nak buat hiasan lah kan. Kalau kita nak makan di rumah tu, buat duduk yahlah, bubuh terus ya. Ha, tu tengok tu. Nampak elok aja. Malik ni, malik. Ha. Tapi dia tak ada lah shining-shining lampu tu tak ada lah kan. Ha. Dia malik, dia elok. Kau ingat lah waktu kata nak apa? Nak rendam tu bubuh. Bubuh asam keping. Ha, bubuh asam keping. Nah. Apa jangan duk takut bab nak masam, dia tak masam. Okey, cantik. Nah. Okey. Okey, sekian perkongsian cik tan hari ini pulut kuning. Lepas tu hampa jangan lupa buat nah. Okey, lepas tu hampa jangan lupa share, like, subscribe channel cik tan nah. Okey, hingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.